aja. Soal nak selamat atau tak selamat ni kena tanya PAS. Sebab yang meninggalkan muafakat nasional bukan UMNO. Yang meninggalkan muafakat nasional ni PAS. Bila saya beberapa kali mendedahkan bagaimana siri-siri mesyuarat muafakat nasional, tiga kali kita tanya PAS, betul atau tidak PAS akan menyertai jawatan kuasa penaja muafakat nasional. Tiga kali itu juga PAS menafikan. Rupa-rupanya apabila setiausaha, bekas setiausaha Majlis Syura Ulama PAS, YB Dr. Khairuddin At-Takiri, daripada Ahli Parlimen Kuala Nerus, dia isytiharkan keluar parti dan semalam ataupun dua hari lepas didedahkan keputusan PAS menyertai Perikatan Nasional tidak pernah dirujuk kepada Majlis Syura yang merupakan majlis yang tertinggi dalam membuat keputusan parti. Ini membuktikan apa yang saya telah beritahu dulu. Maknanya yang meninggalkan muafakat nasional menyertai parti Perikatan Nasional membelakangi UMNO adalah PAS. UMNO tidak pernah pun mengkhianati hubungan antara UMNO dengan PAS, terutamanya muafakat nasional. Bahkan di Melaka kita masih lagi nak menyelamatkan. Kalau ingat lagi keputusan MKT waktu itu, kita minta PAS bertanding menggunakan lambang PAS dan kita bersedia untuk memberikan kursi-kursi yang boleh menang kepada PAS. Tetapi apa yang dia buat keputusan? Dia kata dia nak kekal menggunakan lambang Perikatan Nasional. Itu susah lah, sebab keputusan Perhimpunan Agung UMNO kita tak boleh bersama dengan Bersatu. Tetapi keputusan apa Perhimpunan Agung UMNO yang lepas, kita harus cari jalan memperkasakan muafakat nasional. Jadi kita mengambil mandat Perhimpunan Agung yang lepas untuk mempertahankan, memperkasakan muafakat nasional. Tetapi apakah daya? Macam saya katakan tadi, orang dah tak nak kat kita, takkan hidung tak mancung, pipi tu sorong-sorong.